어디서? 나 알 뛰기 들어. 아, 우리 뭐냐 게임 플레이를 아, 기도라. So, saya akan main shouting. Nanti saya akan main shouting mi belakang. So, kita akan buat perbandingan. Woi, ini Acik tadi. Acik yang main Pakito tu. Dia main Lin. Woi, Leslie dengan Lin ni kan tim parti kita tadi? Iya, Leslie dengan Lin tu parti kita tadi yang pergi pick Semarang tu. Oh, tadi dorang terus. Kayaknya dorang main betul-betul dalam situ dorang eh. Dorang kita tadi. Woi. Jangan bagi muka dok. Bantai terus dok. Macam tu eh. Kalau kita tadi, boleh kita pick dulu. Wah. Eskarteng lah, Eskarteng. Apa cim? Kenapa tak pakai ID Immortal terus? Ni. Nanti fight match lama lah kalau saya main ID tu. Ni saya pakai ID ni kan senang dapat match. Tidak kan boleh buat bincang. Sabar dulu guys. Sabar dulu, relax dulu, tenang dulu. Sabar dulu guys. Okay, so Leslie tu. Leslie. Hei, tengoklah dia betul-betul ambil last seat tau. Mana dah? Tiba-tiba tu lho. Sabar dulu guys. Sabar dulu guys. Sijak dulu guys. Mucin tu kucing kah? Sabar dulu guys. Sijak dulu. Tenang dulu. Eh, level 4. Bagi aku level 4. Level, level. EVL, aku ada di sana. Siapa? Siapa yang kau cakap tak? Siapa? Ini dia orang kita. Sini, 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 pelayar ini. Sini, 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 pelayar ini. Okay, aku dapat level 4. Ah, jaga-jaga ya. Jaga-jaga ya, anak-anak eh. Alah, guru kayu dah dapat. Ah, memang terkebang nanti. Amor, bang, aku ambil XP tu. Wah, kakak. Ah. Habis. Tuli dia 28. Ya. Okay guys. Oi, mantap. Siling datang. Okay. Oi, mati linknya ni. Eh, kau tu. On the way, ba? Itu. Habis nak tarik pula. Eh! Oh, sempat dia balik! Oh, mantap Vision! Mantap! Cantik lah Vision. Alah, tak sempat tu. Aku nak take tower. Isu. Terhanya Mark Smith lagi. Eh, boleh. Bagi dia macam menangis sedikit. Suara tiga lus. Sudah. Mampus lu! Capek! Apa benda dia cuba sampaikan di situ? Oi, selamat guys, selamat guys. Mungkin dia pening-pening tadi combo dia. Mampulah Dora, mampu. Okey, mantap. Kagura ada arti. Ling hilang. Lari kau. Kau kenapa ni? Kau kenapa ni? Terjemahnya, Flicker. Woi, mamang. Aduh. Terakhir Olin, Olin datang ni, tak apalah. Kena layari je, guys. Apa-apa yang datang eh? Tetap. Okey. Okey, kasih gozo. Mari. Wei. Apa tendang tadi? Oh, dapat lah, guys. Ada link yang datang. Ha. Ih, tak mau datang dia tu. Okay, okay. Balik. Mana tak ada? Eh, mana pula? Nyawa tak ada? Goyang giginya, Mai. Goyang. Tidak, diorang ni penakut. Okay, so. Empat orang dibawa tu kamu. So. Sini tu. Aduh. Alti kita tu. Masmin dia dapat. Okay, cantik. Dabur dulu, Masmin. Weh, diorang start load, dok. Okay, tak apa. Aku boleh. Personal lah, lu. Eh, kenapa sedang dia apa yang lembut? Dia yang kena pancing. Itulah kau kalau busy. Dia kena zoning tu. Haa. So, Ruby ni so. Stress. Tapi tak ada ulti. Susah lagi. Okay. Okay, macam tu lah. Dia ni kalau YouTuber, dia akan target satu hero bangkotan. Eh?
Macam itu pula. Okey okey okey, jom kita cari ke gurau ramai-ramai. Kami target kill, ramai dah target 100 hero. Kami dari kill banyak baru dah buat konten itu. Macam mana? Oi, sakit je. Aduh, 3 tak ada. Okey, 12, 39. Tidak punya anu ni. 12, 39 guys lah. Mana ini minyak? Pecah lagi gigi orang ni. Aduh, di bawah. Aku half HP tu. Eh, tak payah masuk lah Lord. Si Sopian. Si Sopian macam jauh je. Kan gurau dah umur 12. Oh, okey. Berasa drop dah. Padahal aku baru clear lane. Apa ni? Kau ni? Oh, sakit, sakit, sakit. Aduh, Hasmin. Mati dah Hasmin kita, Lord. Padam, tapi dah reset. Woi, dia mencari saya loh tadi. Ah, kena terkena. Eh, loh tu, kenapa tu? Tidak, salah, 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 salah diri kan. Ini tak perlu ni. Aduh guys. Weh, banyak gaya kau weh. Banyak gaya kau weh. Eh, keras tu. Kok keras dia tu? Gila tu. Alah, dia king batu. Confirm koyak Leslie-nya. Alah, nampak macam mana. Dah itu je saya buat senang nak kill. Kayaknya susah. Lari, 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 lari. Aku slow, aku slow, aku slow. Wah, siapa yang senang nak mani lagi? Si Leslie tu je yang lembut. Eh, semua keras. Buat aku kena cekme. Tak boleh buat. Wih, nartunya dia. Alah, hilang dulu. Sini, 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 sini. Aduh, tak kena. Aduh, sakitnya. Dari sini beri aku. Sakitnya. Itu dia tembak aku, eh. Okey? Masman kau. Tahu tak tahu, doh. Aku dah buat yang terbaik, doh. Mungkin tak ada damage ke. Kita punya magic kita tidur mungkin. Macam mana dia? Macam mana boleh kalah ni? Heran aku. Tima. Padahal dah terbaik tau. Siapa aku dah mantap, dah solid tau. Eh, kalah guys. Sudah perform juga tu. Aku perform berhabis sudah tu. Azmin, kau ambil barang lah. Oh iya ke? Apa tak apa tak apa. Tengok geng. Bukan mau cakap apalah. Bukan mau cakap apalah. Tengok lah. Tengok sendirilah buktinya lah. Macam mana si Gushin ni boleh dapat ni? Sedangkan tu tak ada CC pun melainkan si Ruby. Kan? Tapi tak apa kan. Biasalah kan. Kita main 3 kan.